Kakak. Ayah ada lampu untuk kakak. Nah, sini. Alah, comelnya lampu kakak. Kakak, tarik kuat. Wah. Tekan, tekan. Wah. Wah. Wah, tu tekan lampu kuatnya. Sekali tekan. Tu lampu. Tekan lama sikit. Wah, kuat. Okey. Tekan lama lagi. Wah, kuatnya. Wah, tengok ayah. Selok ayah. Kuat. Tekan 2 kali laju lagi kuat. Okey, lampu yang kecil ini yang anak saya main ni, nampak tu. Kecil je ni. Model dia, nama dia S1R Baton 2. Daripada Olight. Ni sesuai lah untuk kita bawa pergi camping untuk tahan lama. Sebab kalau kita tengok kat sini, dia punya mode cahaya dia ada moon, ada low, ada medium, ada high. Macam saya tunjuk tadi, kuat yang turbo ni tapi agak makan bateri lah. Saya cadangkan guna medium ataupun low untuk kita buat event kat luar ataupun camping, hiking ke kan. Sebab yang low ni pun boleh tahan je. Boleh je 12 lumen ni okey je untuk mata kita tengok jarak dekat. Untuk charge, kita simply charger dia ada magnet ni gini je. Dia melekat gini. Memang Olight mostly lampu charge macam ni. Dan untuk video ni saya nak bagi free gift kat korang. Buka lampu je. Okey okey. Jangan berlaku. Oh lah comel. Ini kecil. Nak on dia macam mana dek kakak? Pusingkan. Pusingkan. Lagi. Oh tu dah buka. Okey lah. Okey lah, boleh lah untuk kecil ni. Jatuh pula. Alright, anak saya dah dapat satu lampu daripada Olight. Sekarang saya nak bagi satu giveaway lampu untuk korang. I1R2. Ni lampu model daripada Olight ni. Harga dalam 79 kalau tak ada promosi lah sekarang lampu ni. Sangat-sangat comel. Ada cas micro USB tu. Lepas tu korang boleh tutup, terus guna. Pusingkan, guna. Ada 2 mode. Satu yang ni to off, ini low, ini kuat. Letak je kat kunci korang. Comel. Okey, saya nak bagi ni giveaway satu saja. Korang pergi saja dekat website saya beranibuat.com/giveaway. Saya dah buat landing page khas untuk buat giveaway bagi korang. Saya nak bagi giveaway ni kepada seorang saja follower Berani Buat yang komen dekat landing page giveaway saya tu. Saya nak korang cerita tentang sebarang pengalaman korang yang ada kaitan dengan gelap. Saya akan baca komen-komen kat situ. Korang punya cerita-cerita kat situ. Cerita yang paling menarik bagi saya akan bagi satu lampu ni. Seorang je. Okay. Ini untuk giveaway masa ni. Next time ada giveaway lain pula. Okay. So itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Assalamualaikum.